Hah? Sedap ah? Enggak makan pelan-pelan. Ada lagi cili. Ha. Banyak. Enggak makan pelan-pelan. Tadi gua makan roti petang. Gua tak makan nasi. Lah dari asnya. Eh, besok mau makan apa? Hah? Besok mau makan apa? Tak tahu lah tu apa besok beli sikit. Ayam tu nak jelak buat makan. Kalau kita sikit je. Besok beli kuih tiaw, mau? Kuih tiaw goreng. Tak apa. Kuih tiaw lu boleh cah, masak. Dia mau makan. Besok? Haa. Boleh? Ya, ni cah kuih tiaw. Sama fishball, tauge. Fishball tu beli. Dah lah tu pilih-pilih kan, dah goreng kan. Kita iri-iri, lauk sikit tauge, balik-balik kan. Air botol lah lagi dah habis. Habis lah? Sabun pun dah. Habis orang-orang mau bikin tu, pukul berapa lah kan? Pukul 1, pukul 2 je. Besok pun masa mayang juga. Itu air lima kan? Jika pika loteri tak boleh kena. Banyak ni kau kalah tu. Di budak punya nombor. Miss. Jangan beli lagi. Tak guna. Tak usah beli je. Tak beli lagi lah. Buang lah. Tak guna apa. Tak keluar saya. Banyak pok-pok sikit boleh kena. Tak. Kau kenyang ah? Lu dah kasih gua 2 kali. Makan kan? Gua ada roti je. Makan tak habis yang kita buang lah. Tak buang ya. Makan. Lu makan dulu. Tak boleh habis ni gua makan. Makan semalam tak habis ke? Lu makan dulu. Tak juga. Gua tak habis ya. Makan dulu, pelan-pelan. Tak habislah, roti dah lagi tak apa. Roti belum lagi habis makan. Roti lagi. Kau ingat tu lambat balik. Pukul 5 apa bangun. Roti tu kau kangang. Ngebakar roti. Habiskan.